Konnichiwa, Cakap Jepun no Noel desu. Hari ini saya akan memperkenalkan 3 ayat yang digunakan untuk memperkenalkan diri dalam bahasa Jepun. Yang pertama, hajimemashite. Hajimemashite yang membawa maksud nice to meet you ataupun salam perkenalan. Yang kedua, Nuaru desu. Nuaru desu. Letak nama anda, desu. I am Anua. Anua, I am Nua. Okay. Dan yang ketiga, yoroshiku onegaishimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Yang membawa maksud, please be nice to me, please be kind to me. Okay. So, kalau gabung ketiga-tiga ini, hajimemashite, Nuaru desu. Yoroshiku onegaishimasu.